Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Later. Kak, ni kisah apa kak? First time dapat keluar rumah ke atau first time nak kata member? Bukan main menggelitat sekali macam tu. Relax-relax kak, takut-takut nanti member tak nak ajak lagi nak kereta, malu. Jangan biasa buat panggil macam tu kak, takut nanti member tak nak ajak lagi nak kereta. Much later. Mesti baru dapat naik kereta kan. Kesian ni eh. Orang pun naik kereta kot. Orang pun pasang anggap lagu situ tapi tak macam hang pun. Aku nak tanya kau, sehari berapa kali kau steam? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!